kala di Stadium Shah Alam, Selangor di Rundong Malang selepas tewas 1-5 di tangan Kelantan. Pasukan pelawat mengasap kubu lawan dari sepak bola dan nyaris membuka tirai jaringan di awal babak perlawanan apabila rembatan Nurul Azwan Roya terkena tiang gol. Pesta gol Kelantan bermula pada minit ke-10 apabila Ramzul Zahini berjaya menyempurnakan peluang terhidang selepas pertahanan tuan rumah gagal mengeluarkan bola dari kawasan bahaya. Selepas itu, Kapten Pasukan Red Warriors, Muhammad Badri Razzi hampir menggandakan kedudukan namun rembatan beliau hasil sepakan percuma dari luar kotak penalti sekadar menggegar palang gol. Skuad Merah Kuning cuba bangkit mencari gol penyamaan tetapi sepakan percuma Hadi Jaafar jauh tersasar. Pada minit ke-40, Ramzul Zahini sekali lagi menambah jaringan buat skuad kendalian Dato' M. Karatu hasil hantaran Nur Syahrul Idlan Talaha. Selang 4 minit kemudian, Muhammad Badri Razzi akhirnya berjaya meletakkan namanya dalam senarai penjaring bila beliau dengan mudah memudahkan hantaran Nurul Azwan Roya. Bersambung babak kedua, Kelantan terus mengganas dan hampir mendapat gol ke-4 selepas gandingan 1-2 Nur Syahrul dan Badri Razzi berjaya memperdayakan kubu pertahanan Selangor namun cubaan akhir Nur Syahrul tidak menepati sasaran. Pada minit ke-67, gerakan solo Nurul Azwan dari bahagian kiri padang hasil hantaran Badri Razzi gagal diselamatkan penjaga gol Saiful Amar Suda. Penyerang sensasi Kelantan, Nur Syahrul Idlan Talaha akhirnya berjaya menjaringkan gol ke-5 buat pasukannya selepas beliau mengambil kesempatan ke atas kesilapan pertahanan Selangor dalam kawasan kotak penalti. Pasukan tuan rumah bangkit mencari gol sagu hati dan hantaran Amri Yahya. Kawasan bahaya Kelantan berjaya mencari P. Gunalan namun rembatannya ditepis penjaga gol Khairul Fahmi Cikmah. Dan pada minit ke-90, Selangor akhirnya berjaya mendapat gol sagu hati menerusi rembatan deras Amri Yahya dari luar kotak penalti. Kekalahan besar ini meranap segala peluang beraksi di final buat Selangor kecuali jika mereka berjaya menjaringkan 5 gol tanpa balas di saingan separuh akhir kedua di Kota Baru.